Sebentar tadi pelakon popular Aida Jebat telah memaklumkan bahawa dirinya sudah bertunang dengan teman lelakinya iaitu Nabil Mahir secara atas talian. Sebelum kita lanjutkan dengan topik Aida Jebat kali ini, kepada yang belum subscribe, apa kata anda subscribe dulu? Dalam Mat Naik Nabil juga, dia memaklumkan bahawa sudah bertunang dengan Aida menerusi online dan gambar yang dimuat naik adalah secara suntingan sahaja. Cantik mengenakan pakaian merah jambu sedondon, gambar mereka terlihat seperti berada dalam satu momen yang sama walaupun sebenarnya berada di lokasi berbeza. Justru itu, menerusi Mat Naik tersebut, rata-rata warganet telah menzahirkan ucapan tahniah buat pasangan tersebut. Drama tu doakan semoga mereka segera ke jenjang pelamin.